bila Nabi balik pada Isra' Mi'raj, perintah yang Nabi dapat daripada Mi'raj ialah perintah sembahyang. Wajib 5 kali. Abang Haji, bila Abang Haji bangun nak sembahyang Isyak, sekali lagi Abang Haji berdiri tegak, usalli apa semua. Lepas tu Abang Haji sebut apa? Nak angkat takbir tu sebut apa? Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Nanti nak sembahyang Isyak azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Saat lagi nak qomat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saat lagi lepas sembahyang zikir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nanti sebulan Ramadan, lepas itu puasa, lepas itu raya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mengandung, lepas mengandung beranak, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Budak mula-mula dengar Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Itulah takwa, Allah Maha Besar. Soalan dia sekarang, siapakah yang paling besar di sisi kita? Di sisi kita sekarang ni, Allah yang besar ke orang lain besar? Cik jawab elok-elok. Ulang balik. Yang Nabi Muhammad turun daripada langit, ditunjukkan tanda-tanda kebesaran Allah yang Maha Besar, sampai tak nampak apa di bumi ni, punya hebatnya Allah, agungnya Allah, bijaksananya Allah, dapat perintah sembahyang, Allah Maha Besar. Soalan dia sekarang, siapakah yang besar di sisi kita sekarang? Perintah Allah atau perintah makhluk? Kemudian kita nak kata, aku bertakwa pada Allah. Tak boleh letakkan perintah manusia mengatasi perintah Allah. Jaga-jaga ni tuan-tuan. Kadang-kadang kita tak ingat benda tu. Saya buat benda ni sebab arahan pengarah. Jadi pengarah suruh saya buatkan peluk-peluk ni, saya tak boleh buat apa lah. Allah kata apa? Allah kata haram. Tak, dia memanglah haram, tapi pasal skrip dia suruh saya peluk. Sekarang kamu dah letakkan arahan pengarah kamu lagi besar daripada arahan Allah. Dan kamu sembahyang Allahu Akbar, sepatutnya director Akbar. Oh, betul. Mana boleh letakkan arahan orang lain lebih daripada Allah? Itu arahan pengarah filem, arahan mak bapak, arahan suami, arahan isteri. Allah kata taat pada mak bapak. Isteri cakap, abang jangan balik rumah mak abang, dah lama abang tak balik, abang nak ziarah kejap. Abang dengar tak cakap saya? Jangan balik. Balik, balik. Tak balik dia. Mak sakit. Habis tu kalau mak sakit, kalau awak balik, mak awak sihat ke? Kenalah tengok mak abang, kau nak bawa klinik, hospital. Adik-beradik awak ada yang awak sibuk buat apa? Duduk diam-diam, tengok cerita Korea. Tak balik suami dia. Sekarang siapa yang besar? Perintah Allah supaya buat baik pada mak engkau, atau perintah isteri engkau yang melarang berbuat baik pada isteri engkau? Perintah isteri engkau. Ha, nanti takbir, isteri Maha Besar. Takkah syirik kita? Itu belum arahan pemerintah. Pemerintah suruh buat, Allah larang buat. Allah suruh buat, pemerintah kata tak boleh buat. Kita ikut cakap pemerintah. Siapa yang besar sekarang? Sebab itu perintah daripada pemerintah wajib diikut kalau tidak bercanggah dengan perintah Allah. Kalau ianya bercanggah dengan perintah Allah, Allah didahulukan.
Hari ini siapa yang letakkan arahan yang mendahulukan Allah, tiba-tiba dia letakkan Allah di belakang, Allah di bawah, maka dia main sembahyang Allah Wahab Maha Besar. Pembohong tuan-tuan. Kamu bukan letakkan Allah yang besar, kamu letakkan order yang besar. Ui tuan-tuan, nak taat pada Allah ni sampai tahap apa ustaz? Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah sembelih anak dia, dan dia buat. Nabi Ibrahim diperintahkan Allah sembelih anak dia, dia asah parang depan anak dia. Itu nama takwa. Nabi Ibrahim meninggalkan Hajar dan Nabi Ismail di Mekah yang kering tandus, tak ada air. Siapa suruh tinggal? Allah suruh tinggal. Nabi Ibrahim tak tengok belakang. Dia tinggalkan isteri dia, tinggalkan anak kecil dia, dia balik ke Palestin. Langsung tak tengok isteri di belakang. Abang, abang tinggalkan kami bang. Ya. Abang tinggalkan kami di tempat yang kering kontang ini bang. Ya. Abang, abang, adakah Allah yang perintahkan kami ditinggalkan di sini abang? Ya, Allah perintahkan aku meninggalkan kamu berdua di sini. Kalau begitu abang, abang baliklah. Saya yakin Allah tidak akan sia-siakan saya. Itulah takwa. Dia tak tubuh jatuh kuasa menggaji. Dia tak tubuh muzakarah pula. Duduk tiga orang, Ibrahim, Ismail, Siti Hajar. Macam mana Hajar? Di sini tak ada air. Allah suruh tinggalkan kau di sini. Di sini tak ada air. Macam mana Hajar? Itulah pasal. Duduk ke Palestin ada air, pindah ke Mekah tak ada air. Macam mana abang? Ismail apa pendapat engkau? Saya ikut je cakap ayah. Ayah merasa tak sesuai perintah ni, tak kena ni. Tak ada pula dewan mesyuarat. Hajar kata baiklah abang, Ibrahim kata aku nak balik. Air tak ada, susu dah kering, anak dah menangis. Dia nampak di sana macam ada air. Hajar berlari. Rupa-rupanya Fata Morgana tengok ke sini, ada pula macam air. Wap, lari lagi. Tujuh kali pusing. Kemudian daripada hentakkan kaki, memancar air. Nampak air naik di tengah-tengahnya. Berlari Siti Hajar. Dikepungnya air tadi, zam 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 zam, sambil dia duk kepung air supaya air tadi jadi telaga, zam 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 zam, dia kepung, dia sebut zam zam, kepung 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 cepat. Kata Rasulullah, kalau Siti Hajar tidak mengepung air zam zam, akan jadi sungai di Mekah. Tapi paksa dia kepung jadi telaga. Rupa-rupanya Allah nak bagi air zam-zam dekat dia orang. Tak pernah kering sampai sekarang. Rupa-rupanya Allah nak bangunkan kota Mekah jadi bandar suci, tanah haram. Rupa-rupanya yang dia berlari tadi menjadi ibadat dalam rukun haji, rukun umrah, nama dia sa'i. Rupa-rupanya di antara Safa dan Marwah, tengah-tengahnya itu ada zam-zam. Depan dia itu akan dibina Baitullah Al-Haram, tempat manusia tawaf sampai kiamat. Akibat daripada taat kepada perintah Allah, apa yang berlaku kepada keluarga Nabi Ibrahim, keluarga itu menjadi contoh kepada kita, doanya mustajab kepada kita sampai sekarang. Inilah kesan orang bertakwa, iaitu taat kepada Allah. Dia taat dulu, dia tak fikir buruk. Dia tak fikir buruk, yang dia penting aku taat dulu.